dan 30 minit pagi kita terus saja masuk ke dalam slot analisis kita untuk hari ini. Nah dan insya-Allah tajuk ataupun apa yang dibawakan oleh tetamu-tetamu kita dari Jabatan Kebajikan Masyarakat pastinya memberi manfaat untuk sekalian masyarakat hmm? di peringkat di pelbagai peringkat usia dan untuk apa saja keperluan dan kemudahan untuk kita bersama. Dan ya, hari betul. ini tetamu kita sudah pun sampai ke kaunti. Mhm. Mm dan kita nak mengalu-alukan kehadiran ah. yang bahagia puan Salamatu So'adah Abdul Gaffur, ketua penolong pengarah bahagian pembangunan sosial Uh, pemulihan Dalam Komuniti PDK uh, Jabatan Pembangunan uh, Orang Kurang Upaya Jabatan Kebajikan Masyarakat Betul puan? Uh, betul puan kan? Eh? Betul, betul Alhamdulillah Assalamualaikum betul, puan Assalamualaikum <laughs> puan Sehat kita hari ini? Alhamdulillah sehat Alhamdulillah. Alhamdulillah Terima kasih puan Salamatus Sa'adah Subhanallah nama pun dah cukup menggembirakan Salamah uh, Selamat Sejahtera Sa'adah yang menggembirakan ah, InsyaAllah Terima kasih puan Sudi bersama kita hari ini Dan kita hari ini ada tajuk Pemulihan Dalam Komuniti Ataupun PDK Ya benar. Uh, Ah sebab sebab bila dengan PDK ni agak-agak tahu tak kat tempat kita tu ada tidak ataupun dekat parlimen kita tu uh -huh. ada ketidak kemudahan yang disediakan oleh ataupun diuruskan ataupun dibantu oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat ini. Uh -huh. Ya betul dan mungkin misalnya apa sebagai pengenalan ataupun nah, kali ah. di mungkin puan nak perkenalkan apakah itu PDK serta sejarah PDK itu ah, sendiri. Ah, janganlah silakan. silakan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam tuan-tuan dan juga rakan pendengar uh, Radio Ikim yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Yeah. Yeah. Uh, tentang pemulihan dalam komuniti Kalau kita lihat daripada sejarah uh, PDK itu sendiri uh -huh. uh, Dia sebenarnya adalah program community based rehabilitation Yang berasaskan daripada pertubuhan kesihatan sedunia uh -huh. WHO punya uh -huh. yang kita ambil Dan Jabatan Kebajikan Masyarakat ini telah terlibat secara langsung Dalam penyediaan yeah. manual dan seterusnya diberi peluang Menilai dan mengubah suai pelaksanaan Uh, program ini So pelaksanaan PDK mengadaptasi ya, uh -huh. CBR Matrix uh, daripada WHO uh -huh. Yang mengandungi komponen kesihatan Pendidikan, kehidupan, sosial dan pemerkasaan uh -huh. So dari segi sejarah itu Bila kita adaptasi daripada CBR Matrix WHO uh -huh. Ya Uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia Iaitu melalui Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu ya, pada okay. tahun 1984 uh, Telah menjalankan projek rintis untuk penubuhan uh, PDK di Malaysia pada tahun 1984 itu uh, Kita lihat dari segi sejarah JKM dan juga Jabatan Kesihatan Terengganu uh -huh membuat uh, bancian uh, melihat keperluan di lokasi bancian tu pada tahun uh, pada 12 Mac 1983 uh -huh. hingga 7 Mei 1983 yang melibatkan 17149 orang penduduk daripada 9 kampung di Bukit Batu Rakit. Okay. Hasil bancian 275 iaitu 1.60 penduduk yang dibuat bancian tadi adalah OKU. Oh. Yang tinggal di Bukim Batu Rakit. Justeru itu satu pilot projek, ya, projek rintis penubuhan PDK di uh, Mukim Batu Rakit itu dijalankan terhadap 55 orang kurang upaya. Oh, oh, oh. So program ini berkembang dan berkembang dan sekarang sampai sekaranglah. Uh -huh. Dan uh, daripada setiap tahun ke setiap tahun uh -huh. dia bertambahlah jumlahnya uh -huh. dan sehingga cecah sekarang ni 562 buah uh, PDK lah. Yeah. So tapi uh, mulai tahun 2018 so, untuk yeah. pengetahuan pendengar dan juga di GPAN uh -huh. ya uh, mulai tahun 2018 uh, PDK ini telah uh, menjadi sebuah satu entiti bukan kerajaan NGO uh -huh. okay. yang telah berdaftar dengan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan yang mereka ini adalah uh, satu NGO yang boleh berdiri sendiri yang boleh menjalankan program-program yang tidak bergantung sepenuhnya pada kerajaan dah yeah. untuk menjalankan. Uh -huh. So pengurusan PDK ini sepenuhnya di, dikendalikan oleh pertubuhan Komuniti, uh, pemulihan dalam komuniti itu Yang terdiri daripada ahli-ahli komuniti setempat oh ibu, ibu bapa oh Dan dibantu oleh penyelidik petugas yang ada lah oh Di PDK-PDK itu -PDK yeah. Dan bila kita sebut pasal sejarah kita Biasanya Kita akan tanya juga PDK ini sebenarnya apa? eh, uh -huh, apa uh, PDK itu apa? Uh -huh. Sebab PDK ada setengah orang yang familiar Yang mantan anak-anak PDK Dia tahulah Tapi ada setengahnya memang tak tahu So PDK itu adalah satu kaedah atau strategi Dalam perkembangan uh, Pembangunan komuniti Atau projek Uh, untuk golongan OKU menjalani program pemulihan hmm. dalam komuniti dan masyarakat. Kalau kalau di JKM sebut ada OKU yang duduk institusi kan. Aha. Tapi yang ini memang menjalani program pemulihan di dalam komunitinya sendiri. Oh, Maksudnya dia duduk kat rumah, tidur, ah, siap main yeah. kat rumah tapi dan boleh dia pergi ke PDK, PDK. untuk menjalani Aha. program pemulihan okay. dengan kerjasama uh, uh, apa ibu bapa tadi dengan ahli masyarakat oh. untuk menjalani program-program pemulihan di PDK lah uh -huh. dan uh, ini adalah satu kerjasama yang memang perlu ya sangat akrab antara OKU, ibu bapa dan juga ahli komuniti setempat uh -huh. kerana uh, mereka ini memang perlu diberi peluang OKU uh -huh. ini perlu diberi peluang untuk menjalani pemulihan, mengecapi peluang yang sama dan berintegrasi dengan sosial. So uh -huh. ada ada tiga elemen yang itu. Yeah. Sebab itu PDK itu diwujudkan bagi memberi peluang kepada OKU OKU tadi lah hmm. supaya mereka ini tidak hanya tinggal di rumah sahaja, Oleh oh, okay. itu kita sangat menggalakkan kalaulah ada anak-anak OKU di oh. rumah yang uh -huh. tidak berdaftar dengan JKM, berdaftarlah dengan JKM dan boleh mengikuti semua program-program yang disediakan oleh pihak JKM lah kepada anak-anak oh. OKU. Okay. Uh, program ini juga memerlukan penyertaan penglibatan aktif semua ya, oh, dan dia satu pendekatan ke arah sokongan. Sokongan dan kesedaran uh, masyarakat dalam membantu OKU untuk capai taraf uh, hidup yang lebih selesa Sebab kita ha? tak nak nanti OKU ter tertinggal uh, daripada arus pembangunan negara Dan kalau lah OKU tu hanya, di, yelah tak ada orang nak lahir uh, OKU ya? okay. So bila dia uh, lahir dalam keadaan OKU tidak hanya OKU tu tinggal di rumah sahaja dan tidak patut dia dipinggirkan dan seharusnya melalui program ini ibu bapa masyarakat perlu membawa anak-anak ini keluar untuk dia berintegrasi dengan masyarakat, masyarakat ya. so program pendidikan adalah satu-satu strategi ya Uh, dari aspek pem, uh, pemulihan, latihan, pendidikan, penyamaan peluang, integrasi dengan sosial tadi, dan dia di, dilaksanakan secara bersepadu uh -huh. bukan sahaja dari aspek ya komitmen OKU okay, itu sendiri, ibu bapa, masyarakat, tetapi juga melibatkan agensi-agensi lain yang berkaitan dalam program pemulihan. Uh -huh anak-anak ah, OKU tadi. Oh menarik tu maknanya kita bawa anak-anak ni keluar mm. aa dapat dapat berinteraksi dengan masyarakat, boleh kenal-kenal dengan mungkin jiran tetanggalah sebab kita yeah, support yeah. community, community tuan, betul. Kan? betul. Dalam masa yang sama community pun dapat juga menghulurkan bantuan ataupun khidmat mereka untuk aa apa anak-anak OKU ni eh. Yeah. Baik dan aa tadi tu ada aa, tiga Perkara penting Rehabilitasi Untuk menjalani pemulihan ya, betul Yang kedua Untuk uh, Kecapi sama rata Di kalangan uh, okay Anak-anak OKU okay ni Ya dan betul Dan dapat berinteraksi Dengan masyarakat Atau integrasi Sosial Semuanya kita bawakan Di PDK, PDK. Yes, oh. Dan uh, Kalau ikut modul tu Mungkin Lain PDK Lain lah kan Modul-modul dia eh? uh. Uh, Nanti kita uh. kongsikan juga Tapi, tetap, tapi uh. dia tetap sangat, uh, Menekankan Tiga aspek tadi Tiga tera. aspek tadi uh, oh, uh. tu lah Oh Dan uh, Apa objektif Uh, bila satu-satu PDK tu ditubuhkan uh -huh. setakat tadi puan sebut ada 562. Uh-huh. Uh, -huh. 62. uh, uh -huh. Apa objektif uh, PDK ni ditubuhkan dalam satu-satu komuniti -satu puan? uh -huh. Okey, PDK ini uh, secara uh, asasnya ya adalah untuk mencapai objektif berapa objektif yang ada 6 6 6 objektif ya. Uh, um, Pertama ialah membolehkan orang orang upaya itu mencapai dan mengekalkan keupayaan fizikal dan mental ke tahap yang maksimum. Uh -huh. Di situ uh, kita fokus kepada uh, aspek pemulihan anggota, uh, macam fisioterapi ya, uh -huh. pemulihan cara kerja, terapi pertuturan, uh, dan uh, kita lihat uh, speech terapi lah pemulihan-pemulihan yang basic ini uh -huh. memang perlu diberikan untuk capai kepada OKU okay, untuk capai objektif yang pertama iaitu uh -huh. kita nak bolehkan OKU okay, itu uh, capai dan mengekalkan keupayaan fizikal dan mentalnya okey okay. objektif yang kedua ialah membolehkan orang kurang upaya itu mendapat akses okay. kepada perkhidmatan dan peluang ya oh, penting, uh, yeah, penting uh -huh. sebab kita tak nak menafikan peluang mereka Betul. Sebab mereka ada hak ya ada peluang uh -huh. yang mereka perlu diberi ya uh -huh. orang kurang upaya perlu diberi peluang untuk akses kepada perkhidmatan berdasarkan domain dalam sebiar iaitu kesihatan uh -huh. pendidikan kehidupan sosial dan pemekasaan memang dia, dia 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 perlu diberi peluang itu contohnyalah kalau OKU di pusat komuniti ini dia menjalani pemeriksaan dengan jabatan kesihatan so kita boleh tahu apakah intervensi intervensi yang sesuai untuk OKU ini bila dia dah dapat uh, kesan aspek aspek pemulihan yang aa, apa ketakupayaan yang ada supaya ha. kita fokus kepada keupayaan yang dia ada. So kita tak pandang kepada ketakupayaan hmm. Kita fokus pada oh, keupayaan. Ha, yes kelebihan yang mereka ada. Hmm. Okey kejap lagi kita aa, ada lagi objektif ini? dah siap 6. Objektifnya baru yang kedua. Oh, <tuk> oh, kedua. Ya. Oh, ada empat lagi. <tuk -tuk> Semua so, <sorry, tuk -tuk> aja kita habiskan dulu dah tu. Okay, objektif dulu yang berehat. ketiga ialah menggalakkan penyertaan penuh dan integrasi sosial orang kurang upaya dalam komuniti ya. Pelbagai program dan penyertaan kita lakukanlah di di apa di PDK PDK, PDK, PDK tadi ini. untuk memberi peluang dalam aspek pekerjaan, pertanian, politik, perkhidmatan awam. Contohlah macam kita juga ada program job coach yang kita melibatkan tenaga kerja untuk bantu OKU sebab itu adalah proses integrasi sosial OKU itu kepada komuniti. Yang keempat ialah Objektif yang keempat kita menggalakkan penggunaan kaedah dan teknik pemulihan yang berkesan dan bersesuai dengan masyarakat setempat. So kita melihat uh, keupayaan yang ada ya teknik-teknik itu digunakan berdasarkan uh, uh, dia disesuaikan dengan keupayaan masyarakat yang di tempat dia. So kemungkinan ya, uh, berlaku di mana satu-satu PDK contoh mengikut wilayah ataupun uh, ah uh, uh -huh. PDK itu ada adalah berbeza-beza. Okay. Mungkin ha. yang berada di Sabah, Sarawak ha. dan juga yang di semenanjung uh, Berbeza beza sikit. Uh -huh. uh, pendekatannya uh, macam yang di bandar, pinggir bandar atau yang di kampung berbeza sedikit pendekatannya Berdampai. dan kita mengikut uh -huh. juga tahap-tahap keupayaan merekalah. Yes. Okey yang keempat uh, sorry yang kelima ialah mengurangkan penempatan jangka panjang di institusi. Uh -huh. So dengan mengadakan uh, program pemulihan di uh, PDK ini nah. kita uh -huh. nak menggalakkan supaya anak-anak OKU ini tidak tinggal di institusi JKM. Uh -huh. dia berada dalam komuniti hidup dalam komuniti uh -huh. dan komuniti yang membantu mereka dari aspek pemulihan. So mereka boleh kekal hidup dengan keluarga dan uh, keluarga dan masyarakatlah uh -huh. uh -huh. untuk menjalani me me pemulihan, uh -huh. berintegrasi dan mendapat kesamarataan tadi. Uh -huh. Supaya kita mengelakkan mereka hantar anak-anak ke institusi sebab institusi JKM ini adalah pilihan terakhir ya. Uh -huh. Bila memang dah tak ada pilihan uh, barulah uh -huh. ada permohonan untuk ke institusi kita. Pusat jagaan. Ah uh -huh. uh, pusat ya. institusi kita no. di uh, ah yeah, ya di JKM itu no. adalah Institusi yang memang kita jaga 24 jam lah macam okay. macam kita hantar. Um, Yelah Anak kalau hantar ke nursery tu ah. Decade punya kan Betul ah, Macam PDK ni ah, Tapi ini yang tinggal di institusi ni Memang dia 24 jam di situ ah. Ah, Macam orang duduk asrama ah, ah, ah. Ah, ya, ah. Tapi malangnya Duduk ah. asrama Ada yang setengah ni Tak balik-balik langsung ah. Ah, Ada ibu bapa yang tak ambil ya. Ah. Ah. Ya, Ada yang waris ni Langsung terus tak dapat dikesan ah, Sudah. Itu cerita lain itu cerita. Ah, ya, ah, ya. Ah, Sebab tu kita nak Objektif yang kelima Ini sangat penting Untuk mengurangkan penempatan jangka panjang di institusi Dan yang last sekali ada adalah ya. objektif yang enam menggalakkan sikap prihatin dan tanggungjawab masyarakat dalam melaksanakan PDK. So uh -huh. kita nak galakkan banyak lagi masyarakat di luar sana, pendengar-pendengar, uh -huh. terutama pendengar Radio uh -huh. Hakim Saya ya, nak. untuk sama-sama membantu Uh, OKU ini untuk terus Kekal dalam masyarakat Menjalani kehidupan seharian yep. tanpa terpinggir lah. ah, yeah. Dan dalam masa yang sama komuniti pun Boleh juga mengambil peluang tersebut Untuk sama-sama bersama Anak-anak atau sahabat-sahabat OKU ini Kita pun boleh belajar macam mana untuk Berkomunikasi yeah. dan berinteraksi Dengan mereka dalam masyarakat Ataupun dalam lingkungan komuniti kita Puan, eh? yeah, Sekejap lagi yeah. kita nak cerita lah mungkin uh, Sebab adakah setiap uh, PDK ni uh, Menawarkan Latihan ataupun Uh, pemulihan yang berbeza Sebab OKU okay, ada Ada kategori yeah, pendengaran penglihatan yeah, dan sebagainya uh -huh. Nanti kita ceritakan Kita nak berehat seketika Tapi uh -huh. kalau sahabat-sahabat Yang sedang menonton Dan juga mendengar uh, Pagi ini boleh ajukan soalan juga Kepada Puan Salamatu Saadah uh -huh. uh, Di WhatsApp Ikim 011 290 004 Ataupun pengalaman Nak yeah. dikongsikan pun boleh juga mm -hmm. Juga yang tengah tonton kami secara Live di Facebook Boleh yeah. ajukan soalan Dan jangan lupa untuk Sharekan video ini Supaya kita ha. Lebih cakna Dan kita lebih tahu Apakah itu PDK ya? ha -ha. Ha. Cuba uh, Puan Salamatu uh, tengok senyum kat kamera ni ha. Ah, eh. ah. Facebook live kita. Oh, okay. Tapi kembali selepas ini di Warna Pagi. Inspirasi <coughs> Euphoria. Ya. Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji bagi Goodbye. hujung tahun dah bayar zakat belum? Belum. Ha, kalau kau bayar di PPZ Mawib sepanjang Disember ini, ada peluang memenangi pakej umrah, pelancongan dan lebih 900 hadiah. Wow, menarik. Tapi bayar macam mana? Kaunter PPZ Mawib, portal www.zakat.com.my, di kaunter zakat bergerak, skim potongan gaji zakat atau melalui perbankan internet. Info lanjut di 1300 885757 atau www.zakat.com.my. Awak buat apa tu? Dengan tengok gambar kawan-kawan saya ke Tanah Suci Seronok tengok orang bang Ish Awak ni macam tahu-tahu eh, je Kenapa pula? Termakbul doa awak tu Kita pula akan kesana nanti bersama Mang Travel Ya Allah bang, Alhamdulillah Mang Travel antara yang terbaik di negara kita Dengan hotel berjarak 50 meter Penggunaan alat pendengar suara yang paling bagus Harga pakej ni lengkap Termasuk visa jemaah hmm, Subhanallah, elok sangat tu bang Hubungi 011-10832-156 Magfirah Travel, kami bangga menyantuni anda. Warna Pagi, Ikim. Terima kasih untuk anda yang terus setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami Bertemankan Pian dan juga Hazul untuk pagi ini 8.48 pagi dan kita masih lagi nak menyambung uh, Untuk analisis kita bercerita tentang pemulihan dalam komuniti Ataupun ringkasannya PDK, PDK. Bersama kita Puan Salamatu Saada Abdul Ghafur Dari uh, JKM bersama kita pagi ini Ya, uh, dah tahu belum uh, kat tempat kita tu ada ke tidak PDK Ataupun pusat pemulihan dalam komuniti ni uh -huh. Kalau nak tahu boleh juga layari pdk.jkm.gov.my cari kat situ ada senarai PDK ah ha, kat situ oh. mungkin kita tahu oh lah sebelah rumah aku pun punya <laughs> tak kan. tahu selama ni ha, dia dah kena, tahu, kena okay. tahu Dan hari ni puan selamat Saadah okay. Berkongsikan info berkaitan PDK jadi puan uh, OKU pun ada lain-lain uh, apa tu keperluan mereka kategori ya. mereka yeah. ya uh. jadi, macam mana agaknya di PDK ni membawakan program-program pemulihan untuk golongan OKU ni puan uh -huh. okey Uh, terima kasih ya uh, DJ Pian dengan uh, DJ Hazwan. Uh -huh. uh, baru sebut nama dia. Nama Maaflah ya? Sebut nama dia. Okay. Actually dalam uh, menjalankan program pemulihan dalam komuniti ni uh, dia punya model ya dia ada tiga asas lah biasanya iaitu home base iaitu berasaskan rumah, yang kedua center base berdasarkan pusat dan yang ketiga adalah kombinasi center base dengan home base. Di Malaysia ni kita guna yang model ketiga ya, iaitu kombinasi home base dengan center base di mana kanak-kanak uh, ataupun OKU yang datang ke uh, PDK ini dia boleh menjalani uh, pemulihan uh, sekurang-kurangnya lah lima hari di di apa di PDK, PDK itulah uh, untuk uh, yang yang center. Okay. Ada juga di kalangan OKU ni yang berdaftar di PDK tetapi tak boleh datang ke ke Pi center. Ha uh, uh. uh, oh. ada kekangan, -kekangan oh. lah okay. uh, Sama ada ibu bapa dia tak boleh nak hantar disebabkan anak tu terlantar, hmm. anak tu tak boleh nak nak keluar juga. rumah. Uh. Uh. Jadi um, PDK, uh, petugas PDK ini boleh pergi ya eh, ke rumah Will tadi you? untuk menjalankan uh, pemulihan kepada anak tadi oh. di rumah. Di rumah. Uh. Berapa lama kalau di rumah tu berapa lama? Kalau di rumah tu, oh. aa, dia ikutlah keperluan kanak-kanak tu. Satu okay. hingga dua jam. dan ke, Sebab operasi PDK ni ialah oh. daripada pukul 8 sampai pukul 12. So, oh. kalau dia pergi ke rumah selama empat jam tu pun tak menjadi masalah. Sebab memang operasi PDK tu 8 hingga 12. So, empat jam lah. Okay. So kalau um, keperluan dia adalah, sebab kita tengok ya keperluan anak, so, keperluan OKU Ada uh, OKU yang memang perlu untuk 4 jam, kita bagi 4 jam Kalau uh, dia perlu OKU 2 jam, 2 jam Tapi memang ada uh, uh, keperluan untuk ke rumah uh, uh, So uh, di situ model yang digunakan di Malaysia lah dan yeah. memang kita terpakai untuk keseluruhan uh, PDK yang ada tadi uh, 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 So apakah aktiviti macam uh, DJ Pian uh, tanya tadi lah uh. uh, Apa dia program-program yang biasanya dijalankan di PDK-PDK untuk OKU ni pertama ialah kemahiran motokasa. Aa, kita memang bantu ya, sebab anak-anak PDK ni, aa, yang duduk dekat PDK bukan yang boleh pergi ke sekolah. Hmm. Jadi memang kena bantu penggunaan motor kasar, motor halus dia. Kadang-kadang setengahnya, kita ajar yang basic-basic je. Butang baju, ha. aa, oh. makan. Makan ha, ha. macam mana? Ada Itu anda bawah motor, aa, kasar. motor kasar? Motor kasar. Aa, apa lah. Ha, apa kata macam ha. So, okay. dari segi aspek... Mm, Motor halus, kita menggunakan bagaimana dia menggunakan uh, deria yang ada untuk mengenal, uh, contohnya, macam bau. Uh, so, kita tahu bagaimana uh, dia boleh, ada setengah ni dia tak tahu dia bau ni bau apa Aa, ni oh, apa so dia tak ha. tahu nak reaksi macam Aa, mana ya pada bau-bau ha so ha. ada so jadi kita boleh bantu mereka lah. okay. ha yang ketiga ialah perkembangan sosial uh -huh. mereka ni perlu berinteraksi ya. ha, dan ada setengahnya menggunakan komunikasi yang kita tak faham ha ki, dia ialah anak-anak ni bercampur ya dia nak bercakap dengan kawan-kawan dia tak tahu ya ada adakah dia menangis ni dia marah ke oh, oh, oh. dia menangis ni dia benci ke dia menangis ni sebab dia dia ke kadang, kadang dia menangis meronta-ronta ha kan ha, tapi sebenarnya menangis bukan menangis sebab uh, dia sedih hmm. tapi menangis sebab kawan yang uh, kacau. kacau kacau ha jadi kan? ha, dia marah Mala. jadi oh. tak boleh nak so kita tahu kat situ adalah perkembangan sosial yang kita perlu dia berinteraksi sesama rakan di PDK itu membantu kita bagaimana perkembangan hmm. sosial itu boleh dibantu yeah. ha, lagi-lagi tu tambahan dekat OKU yang tak ada adik-beradik sebab proses sosialisasi kita perkembangan kita berlaku dari rumah kan rumah dengan adik-adik eh? kita mula-mula. Oh. Tapi bagi OKU yang tak ada adik-beradik ataupun OKU yang adik-beradik mereka pulau tak mau. So kita bantulah supaya nanti bila dia dapat pemulihan interaksi sosial itu uh, di dalam PDK balik dia boleh dah. Kita ajar juga supaya ahli keluarga tidak meminggirkan dan dapat berkomunikasi sosial dengan baik kepada anak-anak tadi. Uh -huh. Yang aspek seterusnya adalah perkembangan bahasa. Bahasa ini bagi yang Uh, masalah pertuturan, ya. masalah pendengaran, ya. dibantu yang asas-asas, segi -asas, aspek. Uh, bahasa bahasa isyarat lah ada setengahnya bukan bahasa bahasa isyarat yang standard ha. tapi bahasa isyarat yang supaya komunikasi itu berjalan kita tahu nak makan kan kita tahu yang dia memang nak makan uh, nak minum uh, jadi simbol uh, simbol bahasa yang biasa digunakan yang menjadikan supaya anak anak itu boleh mengikuti aktiviti aktiviti di PDK dengan baik uh -huh. dan akhirnya bila dia balik ke rumah ibu bapa juga boleh berkomunikasi di situ uh, itu aktiviti perkembangan bahasa yang kita ter nak sebab bahasa-bahasa dia bahasa badan uh -huh. ha kalau dia merenggek ke apa kita tahu dia nak apa sebenarnya ya uh -huh. bahasa badan uh, sebab bahasa ni bukan sahaja bahasa lisan uh -huh. yang non-verbal yang bukan lisan pun adalah satu bahasa yang perlu anak-anak ini tahu kadang-kadang uh -huh. kita tak tahu tiba-tiba kawan ni ketuk je kenapa uh -huh. kawan ni ketuk ha itu itu adalah maksud yang ket, yang sebenarnya ialah pengurusan diri uh -huh. ya pengurusan diri ni kita bantu dia lah kalau dia nak ke toilet kalau dia kalau nak buang air ha nah, itu yang kalau, biasa rasa kita kanak-kanak yang PBD ada setengah-setengah ni tak pandai nak urus yang itu. So kita bantu dia untuk pengurusan diri. Mandi, at least dia tahu ya waktu bila dia kena mandi. Ada setengah ni kalau kita kat rumah pun seharian tak mandi pun ada kan. Ha. ha. Tapi di PBD ni kita bantu ya yang itu Ha. supaya dia tahu waktu waktu bila dia boleh urus diri. Sebab ada setengah-setengah yang duduk dekat situ memang dari kecil sampai dia besarlah. Oh. DPDK saja sebab dia tak dapat masuk ke sekolah pendidikan khas lah atas keperluan keperluan yang tak menyapai uh, piawaian minimum pendidikan untuk ha untuk sekolah, sekolah jadi dia kekal di situ. Jadi pengurusan diri ni dia kita bantu. Uhum. Akhirnya ialah kita latih-latih dah akhirnya dia boleh urus diri ya. Susuhnya so, asas 3M ya membaca, menulis, mengira basic aja. At least dia tahu huruf A, uhum. B dan ada juga di kalangan mereka yang bila dah cakap basic tu dia boleh membaca seterusnya. Uh. Ha, okay. Jadi bagi yang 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 ada masalah pendengaran, pendengaran ha, dia, dia boleh ada ada teknik-teknik pengajaran secara visual ha. yang diajar oleh guru-guru dia atau petugas-petugas di PDK ini lah okay. untuk membantu mereka dapat menguasai at least 3M yang ini kadang-kadang anak-anak -kadang, uh, PDK yang yang boleh menguasai 3M ni membaca menulis mengira ha. ni uh, yang ini yang biasanya akan masuk sekolah pendidikan khas melalui satu jawatankuasa oh. pemilihan ya uh -huh. uh, hmm. ada, ada endorsement lah uh, ya itu. oleh satu panel Sama. panel tu salah satunya daripada pada orang kementerian pendidikan lah hmm. yang akan terlibat okay. jadi bila dah lepas yang itu uh, kita kita sangat sukalah anak-anak uh, PDK dapat masuk sekolah pendidikan khas oh. seterusnya permainan, sukan rekreasi dan kebudayaan ini hmm. juga adalah aspek aktiviti yang sangat juga kita ambil berat yeah. kerana melalui proses permainan, sukan rekreasi dan kebudayaan ini juga dapat memupuk perkembangan anak-anak OKU -anak ni tadi. Yeah. Supaya mereka juga boleh. Ya macam uh, mereka dia yang mahir untuk uh, mengaji, uh -uh. Uh, mem menyanyi. Uh -huh. Ada uh -huh. kalau menyanyi itu memang menari, memang uh -huh. itu adalah satu aktiviti Ah, yang mereka sangat gemar. Oh, ah, setakat hmm. ni ada tak anak-anak pendidik kita yang dah jadi atlet untuk Paralimpik ke puan? Wah, ada. Ah, ada. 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 Kalau yang motivator pun ah, ah, ada. Kalau okay. kalau kalau Google kan ha. syukur. -ha. ha nampak oh, alah syukur. Oh. Ha. Ah, ah, sangat dia, kita dah ajak dia datang sini dah puan. Ah. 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 Dia, dia adalah bekas ah, ah, pelatih di pusat pemulihan dalam komuniti kita lah. Itu oh. bagi pelatih ya eh, yang datang. Ah ya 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 dan dia alhamdulillah lepas tu dia dapat Masuk ke pendidikan khas, hmm. ya. itu ah. salah satu contoh. Oh, ya. Okay, tanya, okay. Tanya. kemudian kita ada latihan vocational, oh. ini yang basic-basic, bukan yang betul-betul macam TVET bukannya, ha. tapi vocational at least asas, lah. asas. Okay. asas. Dia boleh tahulah latihan-latihan sedikit macam menjahit, hmm. basic, jahit. Ha. Sebab hmm. kita nak ajar mereka juga ke arah berdikari ya hmm. Supaya at least Sebab ingat UDPDK ni bukannya kanak-kanak kecil-kecil je Umur kadang-kadang dah melebihi 18 tahun Pun ada Ada eh? 25 oh, tahun, 26 tahun, 36 tahun, 40 tahun pun ada ha? hmm. Jadi mereka ini sampai bila kita nak hanya latihan yang basic okay. Jadi kita bawa dia dengan latihan-latihan berbentuk vocational lah Pertanian hmm. mungkin dia boleh menanam aa, Buat craft So jahitan So seterusnya kita buat terapi muzik Hmm. Kemudian sukan special olympic dan terapi berkuda hmm. Ini antara perkara-perkara yang kita berilah kepada hmm. pelatih di PDK yeah. Mengikut keupayaan PDK di satu-satu lokaliti ah. Berdasarkan sumber-sumber kewangan yang dia ada okay. Berdasarkan kemahiran-kemahiran Uh, membina networking dengan sumber-sumber tempatan yang dia ada. So, ah. mereka boleh menjalankan ke semua program-program ini tadi di PDK masing-masing. Oh, maknanya dalam satu PDK itu, kemungkinan macam-macam pemulihan, program pemulihan yang dibawakan yeah, betul. untuk anak-anak yang pelbagai yeah, kategori tadi itu lah, Puan. Oh, mm. Cuma lagi ikut macam Puan sebut tadi, ikut ke kemampuan dan sejudut kewangan yeah, dan juga kemahiran yang boleh ditawarkan. Oh, mm. Tak lagi kita nak cerita, macam mana kalau ada sahabat-sahabat kita yang tengah dengar, tengah menonton mm. di Facebook Live kita ni mm. uh, nak juga buka satu PDK di tempat mereka. Oh, okay, Nampaknya boleh. macam tak ada lagi kan? Jadi uh, apa kriteria uh, untuk kita atau sahabat NGO kita nak uh, buka se sebuah PDK? Uh, dan kebiasaannya berapa ramai anak-anak uh, kita yang berada dalam PDK untuk satu uh, lah, tempat itu? Kan. Ada tak syarat-syarat dia? Uh, uh. At least lah ya yeah, itu salah salah satu syaratlah uh -huh. untuk tu tu at least ada 10 OKU, 10 OKU. at least, right? at least. Paling, kurang. Eh, paling kurang minimalnya 10 orang lebih uh -huh. lagi bagus sebab bawah sepuluh kita takkan bantulah tu so, okay. nak uh, uh -huh. ya pemulihan penubuhan PDK uh -huh. tadi tu uh -huh. uh, dia memang Ah uh, uh, itu kita lagi. Kita sambung. Haja je okay, tu. Okay, ya. <laughs> ah ha, mungkin lah, mungkin juga ada sahabat-sahabat <laughs> kita ni dah rancang dah. Haah oh, lah rasanya tahun depan mungkin boleh buat program-program ah -program, uh, kebajikan ataupun kemasyarakatan yeah, betul. di PDK PDK kita. Jadi kita mm -hmm. sebab kita dah tahu dah. Oh ada rupanya pusat-pusat uh, pemulihan dalam komuniti yang mungkin kita boleh bekerjasama puan kan. Ya yeah, ha, betul. Baik kita berehat sekejap. soalan-soalan mm -hmm. uh, lanjut boleh diajukan ke WhatsApp ikim01129004004 juga atau ajukan soalan anda di Facebook Ikim FM dan sharekan video live ini okey. Kita rasa lah pun kita sama kali dengan tudung puan Salmah ada. Bawa tema. Betulan. pun tema kali. Special Olympic tu ada. Ada ya? Ada. Oh nanti kita cerita insya-Allah. Ha semuanya di mana pagi. Niki inspirasi Islami. Bismillahirrahmanirrahim la yadur ma'asmihi شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله Yang dengan namanya Tiadalah sesuatu apapun di bumi Dan di langit Dapat mendatangkan kemudaratan Dan dialah yang maha mendengar Lagi maha mengetahui Al-Fatihah Apabila seseorang meninggal dunia Maka terputuslah amalannya kecuali tiga perkara Iaitu sedekah jariah, ilmu yang dimanfaatkan Atau doa anak yang soleh Hadis Riwayat Muslim Marilah bersama berwakaf RM1,500 atau RM150 sebulan selama 10 bulan. Dana wakaf ini untuk membina kompleks Masjid Taman Sutera Kajang. Masjid sedang dibina dan telah siap 65%. Moga mengalir pahala wakaf untuk kita serta ibu ayah tersayang hingga ke akhirat. Layari www.masjidtamansutera.com hubungi 0193121229 atau 229 atau 09396 CIMB Bank 8602674980 Resit wakaf untuk pelepasan cukai 2019 juga disediakan jika berwakaf sebelum 31 Disember 2019 Wakaf hadiah terbaik, terbaik untuk ibu ayah tercinta, tercinta. Ibu, kenapa kita berzakat? Zakat tu pembuka pintu rezeki, pembersih dosa, dijauhkan dari api neraka, diberi nikmat syurga dan harta kita terpelihara. Zakat untuk siapa, Bu? Ada lapan asnaf yang layak terima. Antaranya, fakir, miskin dan mu'alaf. Kita nak zakat ke mana? Ha, di Zakat Selangor lah. Oh, berzakat, berzakat. Jomlah kita ke Zakat Selangor. Hiburan mendidik jiwa hanya yang terbaik di IKIM. Inspirasi Emporia Islami. Warna Pagi, IKIM. Walau di mana saja anda berada, terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. bertemakan Pian dan juga Hazwan di Warna Pagi yang tenangkan kami ya. menerusi frekuensi di 16 frekuensi utama uh, di seluruh Malaysia. Terima kasih banyak juga yang tengah tonton, tonton kami secara live di Facebook IKIM FM pun. Anda dengarkan, kuk -kuk mungkin terlepas anda simpan saja video ini dan uh -huh. tonton kemudian. Dan anda juga pada waktu ini boleh ajukan soalan yang mana uh, wakil kita dari Jabatan Kebajikan Masyarakat iaitu Puan Salamatu Saadah Abdul Ghafur bersama kita pagi ini untuk bercerita tentang pemulihan dalam komuniti ataupun PD. Ah, sahabat kita di Facebook Live ni Muhammad Nur katanya hmm. uh, Anak saya umur 4 tahun Masuk PDK hmm. 5 tahun masuk pra-pendidikan khas Maknanya hmm. di PDK tu lagi Dah membantu yeah. anak sahabat kita ni Untuk uh, dikenali potensinya Dan alhamdulillah umur 5 tahun dah dapat masuk Pra-pendidikan khas eh, eh? Maknanya banyak sebenarnya manfaat Dan kita ada 562 PDK di seluruh yeah. negara hmm. Cuba cari di tempat masing-masing Ni -masing. oh. yeah. <laughs> <Di> homework kan eh? <laughs> So tu buat apa Okey Um, umur berapa yang paling awal anak biasanya boleh anak-anak boleh membuat apa pendaftaran untuk PDK ni puan sebenarnya kalau ikut dia start daripada umur daripada lahir sendiri pun Hai. kalau misal Sahi. memang diperlukan uh -huh. untuk letak anak kita akan biasanya pergi kepada rumah lah. Okay. Uh -huh. dia biasanya dia tak letak anak-anak uh, bayi itu di PDK. Tapi ada juga yang memerlukan kita akan bantu. Uh -huh. Dan biasanya memang umur start 2 tahun. Sebab kita tahun. tak limitkan minimum. So, daripada bayi uh -huh. sampailah dia boleh sampai satu tahap berdikari. untuk berdikari. Yeah. So, oh. ada memang... Uh, Kanak-kanak setakat umur 2-3 tahun tu memang dah biasa okay. Tapi yang bayi tu ialah Kalau keperluan ibu bapa tu ada Untuk letak Nak minta bantuan dari segi aspek pemulihan awal ya. Sebab ingat ya di PDK ni Dia punya queue nya ialah Intervensi awal hmm. kepada anak-anak OKU -anak dan sepek pemulihan. Yeah. Uh, so dia membantu. Biasanya kalau misal hospital uh, dah dah boleh, biasanya lebih baiklah pergi ke hospital, hospital untuk eh. yang bagi tu. Aha. Tetapi kalau ada ibu bapa yang memang nak join sekali tengok, dia bantu sebab ada setengah setengah ibu bapa juga dia akan duduklah dekat PDK tu untuk bantu, uh -huh. untuk tengok anak dia. Uh, menjalani pemulihan yeah. Buat fisioterapi sedikit dengan Bantuan-bantuan ahli-ahli -bantuan, uh, fisioterapi Yang datang mm -hmm. uh, Yang mm -hmm. berdasarkan kolaborasi PDK itu Dengan yeah. uh, mana-mana pihak Terutamanya pada Jabatan Kesihatan mm -hmm. ya, ke Klinik Kesihatan yeah. Untuk mohon mana-mana ada pakar fisioterapi Itu untuk datang Ahli-ahli fisioterapi itu datang untuk bantu Jadi yeah. uh, so okay. dari segi umur tu memang uh, Bergantung kepada ibu bapa Yang nak Perlu anak-anak dihantar macam tu. Macam lain kan kalau perlukan uh, terapi yang special. Yang yeah. khusus macam fisioterapi, speech, speech therapy dan sebagainya mm. tu pun. Terasa itu lebih khusus kena jumpa yeah. ke, ke KKM ataupun yeah. hospital dan yeah. klinik lah. Sebab tu ha. uh, dari aspek... Uh, itu macam objektif nombor satu ah, tu kan. Saya, ya. Ah sebab kita bertanya macam tu juga macam mana kalau keperluan salah satu PDK tu pada terapis untuk uh, yang kita sebutkan tadi tu mm -hmm. bagaimana agaknya kaitannya. Okey sebab di PDK ni memang tak ada special terapis yang bertugas ya. Ingat ya PDK ni adalah pusat pemulihan dalam komuniti yang penglibatan okey ibu bapa uh -huh. dan juga masyarakat. Uh -huh. So yang kita pentingkan ialah dalam aspek objektif satu dan segi aspek terapis pemulihan uh, kepada anak-anak untuk uh, dari segi aspek kefungsian uh -huh. fizikal dan mental tadi tadi ialah memang kita sangat mementingkan terapis lah. uh, jadi terapis yang ada di PDK ni bukanlah terapis yang memang dia duduk situ Atau uh, ataupun Kementerian Kesihatan letak terapis dekat situ bukan oh. bukan kita banyak meminta hikmat ya kerjasama kolaboratif bersama agensi yang memberikan terutamanya lah Kementerian Kesihatan mana-mana uh, apa klinik-klinik swasta ataupun fisioterapi pusat-pusat uh, rehabilitasi yang ada kepakaran oh. yang sebenarnya eh, PDK ini boleh engage, boleh berhubungan terus dengan mereka untuk menjalani. Dan ada juga PDK-PDK uh, ini yang ada CSR. Hmm. Maksudnya, orang memang ada buat program sendiri dengan mana-mana pakar persatuan-persatuan yang ada hmm. untuk bawa terapis-terapis ni untuk bantu mereka. Sebenarnya oh. yang basic-basic sajalah. Dia bukannya, kalau memang yang sangat... Uh, Perlu sangat... Pada terapis yang macam... Teruk ya... Uh -huh. uh, uh, tahap ketakupayaan upayanya agak teruk... Itu memang biasanya... Kita banyak... Minta ya... Ibu bapa ke hospital lah... Okay. Untuk bantu... Uh -huh. Tapi mana-mana yang -mana dekat PDK... Memang kita ada joint venture lah... Mas uh, kerjasama... Uh -huh. Dengan Kementerian kesihatan uh -huh. Untuk bantu... Okey... Ha -ha. uh, maknanya ada... Ada waktu-waktu tertentu lah ya... Bukanlah yeah. sampai setiap kali... Semua PDK ada terapis... Ada. Mereka dan sebagainya... Dia ikut keperluan... Ha, ikut keperluan. keperluan. Ha, itu ha, memang... Ha. Memang adalah... Ha, ...apa objektif yang utamalah memang untuk aspek pemulihan tapi pemulihan yang asas sangat uh, kepada anak-anak ni tadi dan oh. kita memang minta kerjasama dengan even oh, uh, yeah. uh, apa petugas-petugas yang ada ni pun memang mengikutilah ada setengah-setengahnya diberi latihan ya ha. oleh Kementerian Kesihatan untuk bagaimana nak membuat terapi yang simple-simple oh. ya macam oh, urutan hmm. ya urutan supaya dia boleh Anak ni dari segi tak palih menggenggam At least dia boleh Uang genggam kejam, gitu. Ha, so benda-benda yang macam ni lah okay. So dari segi uh, speech therapist tadi tu Kalau dia tak boleh nak bercakap langsung So memang perlu digalakkan nah. Untuk dia boleh Untuk boleh mengutarakan sedikit. Ha, lah, eh ya. oh, ada okay. kalau melainkan kalau dia memang ada masalah pertuturan memang uh -huh. tak boleh nak bercakap tu lainnya uh -huh. uh, tapi uh, yang terapi-terapi yang macam ini memang kita minta khidmat daripada PDK agensi yang lah. lain. Oh ya. dan agensi lainlah. Tapi yang bestnya PDK ni maknanya anak-anak ini akan membesar ataupun pemulihannya berjalan dalam komuniti. Yeah. Dia akan tahu ke kejiranan dia uh -huh. kawas ataupun komuniti dia siapa yang berada di sekeliling rumah yang mereka tinggal tu eh di yeah. PDK dan Betul. anda kata ada sebab-sebab kita nak buka PDK Oh, hmm. sebuah PDK Apa syarat-syaratnya, Puan? Silakan Okey Okey, PDK ni ya. uh, Sebab so kalau DJ Pian yang dengan DJ Hazwan nak ha. buka pun ha. boleh. Ya, ha, boleh dalam juga, ya. contoh ya ha, ha. dalam uh, kawasan perumahan yang kita duduk uh -huh. kita dapat tahu ada kanak-kanak OKU atau OKU lah di sekitaran situ uh -huh. yang memang tidak pergi ke sekolah dan memang ada di rumah masing-masing uh -huh. yang sekurang-kurangnya 10 orang. Okey. Ya dan so, kemudian nah, uh, uh -huh. uh, itu asas 10 orang dan okay. uh, PDK itu mestilah dalam satu kawasan komuniti yang strategik yang boleh diakses oleh OKU dan keluarga okay. uh, dan uh, seterusnya Uh, ada individu atau kumpulan dalam komuniti tu oleh boleh menyumbang minat komitmen untuk menjadi penyumbang kepada pelaksanaan PDK macam penggerak uh -huh. so, macam di JPN dengan uh, di Jazwan tadi macam dah kenal pasti ada OKU kat Taman Permangan kita uh -huh. contohnya eh, kawasan okay. tu memang tak ada PDK langsung tapi anak-anak tu lebih daripada 10 orang yang uh -huh. kita perlu so kita pun macam up satu jawatankuasa ah uh -huh. uh, dan kita nak tubuhkan uh, jadi kita kena yang yang kena adalah penggerak macam contohlah di JPN saya... oh tak apa saya willing sebab saya pun aa, ada keperluan untuk buat ni Kita aa. rasa macam ni Biasanya yang berlaku aa. pun ialah Ibu bapa yang ada anak OKU ni lah Yang dia ada inisiatif Sebab nak membantu anak Dia pun membantu anak-anak orang lain Biasanya begitulah aa, yeah. aa, Dan mestilah aa, dia berdaftar Dengan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS uh -huh. Untuk bergerak sebagai sebuah pertubuhannya Sebab macam yang sebuah, uh, sentuh sebelum ni tadi ya uh -huh. Pada awal-awal PDK ini telah ya berdaftar sebagai NGO semula 2018 so syarat itu penting ya dan a uh, komuniti juga perlulah mendapat pandangan mesti ya untuk menubuhkan itu minta pandangan daripada pejabat kebajikan masyarakat uh -huh. uh, yang berhampiran uh, dengan cadangan pelaksanaan tadi sebab nanti uh, setiap penubuhan baru itu memang kita akan beri geran penubuhan oh, ha betulah. jadi baru nak tanya ada tak Belah. geran oh, okeylah talang <laughs> tu pun nak lah. sebut okey ha sebab bila dia minta kerjasama uh, minta pandangan kepada uh, pejabat kebajikan masyarakat di daerah di mana mereka tinggal uh, nanti dia akan kemukakan ya semua permohonan penubuhan PDK baru okay. kepada okay. Uh, apa negeri dan negeri akan panjangkan ke JKM ibu pejabat dan kita akan masukkan dalam satu mesyuarat jawatankuasa geranlah untuk pemberian geran kepada mana-mana PDK baru yang indos tadilah yeah. yang kita sebab ada satu jatuh, ada ada setengah PDK yang kita uh, tak luluskan pun disebabkan hmm. ada syarat-syarat minimum tadi tak penuh. Ha uh, so kalau misal dia tidak memenuhi syarat-syarat minimum tadi so PDK ha. itu juga tidak boleh ditubuhkanlah dan memang wajib sangat ya dengan ROS tu perlu. Uh, geran ini ya uh, bila DJP yang sebut pasal geran PDK uh -huh. Pada masa ini memang ya PDK ini kita beli geran untuk tujuan pengurusan di PDK dan geran PDK ini merupakan pemberian bantuan kewangan kerajaan kepada PDK-PDK yang mampu menjalankan pemulihan dalam komuniti lah. Dia ni selaras ya dengan Seksyen 33 uh, uh Seksyen 334 Akta Kurang Upaya 2008 okay. uh, yang memperuntukkan bahawa pertubuhan bukan kerajaan ini hendaklah mengambil langkah yang sesuai untuk menyediakan intervensi awal, rehabilitasi dan latihan bagi orang kurang upaya dalam komuniti mereka sendiri. Melalui penyertaan aktif komuniti. Ha, sebab tu keyword dia penyertaan aktif komuniti. Dan benda tu memang ada dalam Akta Orang Kurang Upaya tahun 2008. Ha. So asas pertimbangan pemberian geran ini kepada PDK ini adalah berdasarkan garis panduan untuk pertimbangan bantuan kerajaan kepada pertubuhan kebutuhan uh, bukan kerajaan ya seperti yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kewangan bertarikh 5 November 1997 ya dan syarat-syarat lain yang telah ditetapkan oleh jabatan ya so pertubuhan yang layak menerima grant ini berdasarkan kepada pendaftaran pertubuhan yang sebut tadi ya betul uh, dia mestilah bertaraf tempatan. So kalau dia buat PDK tapi bukan di Malaysia tak boleh lah. program the activity. So program the okay. aktiviti okay. so, okay. pertubuhan itu mestilah selaras dengan dasar dan objektif jabatan bukan okay. kerana benda lainnya. so memang untuk tujuan OKU dan sekurang-kurangnya dia telah beroperasi selama 3 tahun atau menunjukkan komitmen pertubuhan menjalankan program pemulihan kepada OKU ini kalau misalnya grant geran uh, operasian seterusnya bila ada penubuhan baru ya uh, -huh. yeah, uh geran penubuhan biasanya untuk penubuhan one off kita bagi ya lima puluh ribu oh, ringgit itulah. Ya lima puluh ribu ringgit, tetapi selepas tu dia ada uh, geran geran operasi selepas itu, penubuhannya uh -huh. dan uh, lokasi pertubuhan adalah terletak di kawasan komuniti yang yang strategiklah yang saya sebut tadi yeah. yang boleh diakses oleh keluarga dan juga komuniti. Se so, kumpulan komuniti itu mestilah mempunyai minat ya. Mesti mempunyai minat ya. Mm -hmm. Dan pemberian geran ini kita melibatkan apa yang ada dalam geran yang biasanya kita beri kepada PDK PDK ni untuk dia beroperasi pertama ialah dari segi allowance pelatih OKU. Sebab OKU ini sebenarnya datang ke PDK kita beri elaunnya RM150 sebulan. Mm -hmm. Ha. Okay. Ini so, biasanya kita sebut sebagai sukarelawan Aa, jugalah. Ini untuk elon OKU. Oh, pelatih tadi. Oh, ha, okay, untuk so, tadi lah yang. Ya, kita nak galakkan supaya you. mereka menjalani program pemulihan di community dan kita bagi elon 150 ringgit untuk anak-anak ni tadilah. Ha ha. Yeah. Okey boleh sambung sikit okay, so yeah, kita yeah. berehat. Okey. Kemudian kita juga dalam geran ini pemberian uh, allowance kepada petugas dan penyelia kita juga beri kepada sewa premis, utiliti dan program aktiviti. Uh, bila bila satu program satu PDK baru ditubuhkan dapat 50000 one off dan pada tahun berikutnya dia boleh mohonlah duit-duit uh, duit perbelanjaan-perbelanjaan duit, uh, yang saya nyatakan tadilah uh -huh. untuk mereka meneruskan uh, pengoperasian dan kita sangat menggalakkan haa uh -huh. ha, geran ini bukan 100% ya yeah. uh -huh. untuk mereka bergantung sepenuhnya untuk jalan aktiviti kita yeah. menggalakkan mereka sebagai sebuah NGO ke arah lebih mandiri ya dalam mencari dana bagi mengembangkan program-program pemulihan di PDK masing-masing sebab mereka ini ada satu jatuh kuasa yang memang telah dilantik aa, dan mereka ini sentiasa perlu berusaha lah membina networking strategik kolaboratif dengan agensi lain okay. supaya mereka boleh mendapat dana menjalankan aktiviti mereka. Ya. Oh mm. dan meneruskan kelangsungan PDK ya. tersebut. Betul. Ah, Cik Shamsul di WhatsApp ada tanya kalau dekat Kajang Semenyih ni ada tak yang dekat-dekat Saya cek tadi Kajang Prima ada Kajang Semenyih, Semenyih pun ada, ada. Ah, yeah. oh, Lepas tu dekat su su Sungai Jeluk eh Tak salah yeah. Ada jugaklah antara yeah. lokasi yang berhampiran dengan lokasi Cik Syamsul hmm. Baik kita berehat kejap puan Kejap lagi nak tanya juga uh, Bagaimana hala tuju Dalam masa depan untuk PDK Dan juga membantu oh, Anak-anak OKU ini Lebih uh, mandiri Dan juga dapat berdikari Dan adakah semua OKU okay, boleh masuk ke PDK hmm. Semuanya akan terjawab sebentar lagi Dan untuk anda semua Terus setia dan terus kekal bersama kami Hanya di Warna Pagi Ikim. Inspirasi Euforia. Islami Kalimata. the uh -huh. Kapsul ini dibawakan oleh KWSP. Dan ringkasnya untuk pengetahuan pendengar sekalian simpanan syariah SP ini adalah pilihan satu pilihan yang diberikan kepada ahli bagi membolehkan simpanan AKB SP ahli ini diuruskan dan dilaburkan mengikut prinsip-prinsip syariah. Jadi kita nak tahu juga mungkin orang di sana nak tukar. Hmm. Tapi dia tak tahu cara dia dia nak bagi tahu kepada majikan ke ataupun kena pergi sendiri ke SP, boleh buat sendiri pertukaran ke macam mana tu. Okey, untuk bertukar sebenarnya dia tidak perlu dia tidak akan melalui majikan. Kita ada sediakan dua saluran untuk mendaftar. Pertama sekali ialah mereka boleh Counter di mana-mana cawangan -mana KWSP seluruh Malaysia. Oh, ha, tapi sebenarnya kita galakkan pilihan yang kedua iaitu melalui i-account secara online melalui website KWSP. Oh, okay. Maknanya tak perlu berjumpa dengan majikan ke? Tak perlu. Memang majikan tak tak terlibat dalam proses pendaftaran. Oh. Itu bagi mereka yang ada majikan. Kalau mereka yang tak ada majikan okay. macam mana? Ha, ha sebab sekarang ni kita juga di KWSP kita galakkan ke yang bekerja sendiri ha untuk mencarum secara sukarela ha, di bawah skim dinamakan sebagai i So dia daftar seperti biasa, dia pergi ke kaunter kita ataupun melalui online boleh sama. Cuma persoalan ya ahli perlu ke melakukan cleansing atau penyucian di atas simpanan mereka setelah mm. bertukar ke simpanan syariah. Jatuh kuasa fatwa Majlis Kemasaan telah memutuskan bahawa uh, ahli agama Islam yang hendak bertukar ke simpanan syariah tidak perlu melakukan penyucian. Tetapi selepas dah ada pilihan, mm. okey, adalah menjadi tanggungjawab ahli untuk melakukan penyucian ke atas dividen-dividen konvensional yang diterima pada 2017 dan 2018. Ha. Uh. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Setiap orang kan. terpimpin Allah akan tanya nanti. Dah okay. ada syariah Ah, Kau nak juga ini oh. Pasti akan dipersoalkan Terima kasih banyak kepada Ustaz Amin Ataupun Encik Muhammad Amin Kamarul Zaman Ketua Perkhidmatan Syariah KWSP Kapsul sebentar tadi telah dibawakan oleh KWSP 24 jam sentiasa mendampingi Indah dengan muzik islami dan program dakwah Dengarkan di IKIM Inspirasi Inforia Islami Warna Pagi IKIM Terima kasih untuk anda yang terus setia bersama kami di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Pian dan terima temankan anda untuk warna pagi dan kita masih lagi bersama untuk analisis kita bersama dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat pagi ini. Puan Salamatul Anda Abdul Ghafur bersama kita untuk berbincang ataupun berbincang mengenai pemulihan dalam komuniti ataupun PDK. Ah, ha, Alhamdulillah ramai sahabat kita yang juga turut bertanyakan soalan dan juga turut mendengar. Juga berkongsikan pengalaman masing-masing lah bagaimana pengelibatan mereka ya. dengan PDK. Sebab kita Uh, rasanya uh, puan salamah ya bukan kita nak cerita tentang ibu bapa yang hantar anak OKU ke PDK saja kalau boleh komuniti pun turut mm. jadi sukarelawan mm. ada yang jadi apa ah uh, dengan sukarela menjadi terapis mm. uh, di di PDK PDK tempat masing-masing kan alhamdulillah jadi bila kita hantar anak-anak OKU ni apa agaknya matlamat kita atau hala tuju untuk anak-anak ni di PDK puan senang mm. okay. Uh, bila hantar anak-anak uh, OKU okay, ini ke PDK, uh. biasanya kita yang asas tadi saya sebut ialah pemulihan ya uh, uh -huh. yang basic sebagai intervensi awal kepada anak-anak tadi. Bila dia dah me melalui proses-proses pemulihan daripada awal dan dia telah mengikuti semua akses, yang yang kita berilah Saya. aset oh. perkhidmatan, pendidikan, kehidupan itu di PDK dan bila dia sampai menguasai uh, asas 3M tadi, uh -huh. mengira, membaca, membaca, menulis, menulis. mereka ni sebenarnya sangat sesuai untuk uh, kita recommend atau kita cadangkan, kita syorkan untuk pergi uh -huh. ke sekolah pendidikan khas, melalui satu jabatan kuasa. Uh -huh. uh, so dia boleh masuk ke program pendidikan khas di sekolah, -sekolah lah dan dia boleh menjalani program persekolahan secara formal di sana dan lebih baik untuk kehidupan yang lebih baik dan apabila telah mengikuti sesi persekolahan di pendidikan khas dia mereka mengikut apa arus perdana yang ada dan mereka juga boleh mengikuti latihan vokasional. Ada juga di kalangan mereka yang tak minat dari segi akademik. Tetapi dia juga minat dari segi aspek latihan vokasional. So kita beri fokus kepada latihan vokasional. Yeah. Bagi yang bersekolah lah. Ada yang tak bersekolah, yang memang tak boleh nak pergi sekolah. Kita bantu dia untuk menjalani latihan vokasional secara asas. Dan kita juga boleh bekerjasama. Eh. Kita ada setengah-setengah PDK bekerjasama dengan Jabatan Tenaga Kerja. Untuk yeah. membuat transisi ke pekerjaan kepada mereka. Supaya mereka ini ada peluang yang sama dengan OKU-OKU yang lain dah okay. yang basic. Kemudian kita juga ada beri ah uh, uh, halakan atau kita cadangkan kepada ibu bapa ni untuk anak-anak-anak kepada bengkel-bengkel terlindung lah. Okay. Dan kalaulah mereka ini terjun atau pergi ke bidang medan pekerjaan. Okay. Dalam setengah-setengahnya memanglah tak boleh nak bersaing secara terbuka di di pasaran mm -hmm. buruh ya. Eh. Tetapi bagi anak-anak OKU ini yang memang kita bantu ya, eh, ada job coach di di pdk pbdk okay. ni untuk itu, mereka juga boleh dipertimbangkan allowance pekerja cacat bila mereka bekerja. Sebab allowance ini ialah asasnya paling mini menggaji ya eh, 1200 ke bawah tu dah boleh dapat walaupun uh -huh. dia dapat contohlah dia pergi kerja sekali sekala je dia dapat ke, dapatlah duit RM50 RM100 untuk dalam tempoh seminggu dua tiga hari dia pergi uh -huh. kerja at something ya eh? dan mereka ini juga boleh lah di, dipertimbangkan elam pekerja cacat di di mana-mana okay. jabatan yeah. kebajikan bahan lah. oh. dan itu adalah salah satu um, Uh, medan yang kita nak supaya anak-anak ini boleh uh, ke hadapan dan boleh berdikari menjalani kehidupan sebagaimana orang lain dan mereka seharusnya tidak tepihlah dan itu yang kita bantu dan kalaulah mereka ini telah uh, menjalani kehidupan yang sebegitu kita mengharapkan supaya komuniti lebih memberi lagi aspek sokongan kepada anak, anak sebab kita tak nak bila keluar daripada PDK nanti dekat dekat luar sana kita tak boleh nak survive ya yeah? ha kita tak nak macam tu kita nak komuniti sedar yang okay you ini ada keperluan ada peluang so kita kena berilah kepada yeah. mereka ah stigma, persepsi masyarakat tu pun perlu kita apa satu yang positif lah, supaya yeah, dapat betul. menyokong mereka bila mereka keluar sebab baru ni pun saya sempat Puan eh uh, order delivery food uh, grab grab food. <laughs> yang hantar tu uh, sahabat apa pendengaran. Yeah. Uh, dia memang tak bercakap dan dekat dekat aplikasi tu dia memang tulis uh, rider ni adalah apa deaf ada yeah. uh, apa cacat pendengaran. Uh -huh. Jadi kita pun maknanya tapi kita uh, banggalah kerana maknanya mereka ni gigih nak betul, juga cari betul. peluang pekerjaan yang yeah. penting ada di Sini ruang dan peluang di PDK untuk melatih mereka menjalani program-program pemulihan. Puan sebut dah banyak banyak sangat peluangnya tu. Jadi kita sama-sama lah uh, support dan sahut seruan tersebut. Okey, dari sudut uh, adakah semua anak-anak OKU ni boleh kita hantar ke? PDK boleh Poin boleh tak. boleh. Oh ya eh, tak ada perkhususan di PDK mesti masing-masing. Eh? Kita hmm. boleh sebab ada tujuh nah. kategori eh. ya, okay. 7 kategori uh, OKU ni okay. fizikal biasanya majoriti fizikal lah, fizikal, hmm. mental, pendengaran, penglihatan pelbagai pertuturan, so masalah pembelajaran. Uh, -huh. setuju kategori ini memang semua diterima masuk ke PDK. Uh -huh. so mereka akan dibantu dari aspek pemulihan mengikut keupayaan anak-anak tu masing-masing lah. Uh -huh. uh, jadi mereka akan menjalani proses pemulihan asas kepada keperluan-keperluan uh, harian yang mereka perlu ikuti. Uh -huh. uh, so Adakah uh, modul dia sama macam mana yang apa centre apa yeah, besar yeah, yeah. sama yeah. juga? Sama aja. Sama aja. Ha. Okey. So, kalau ada yang tiba-tiba uh, nak jadi sukarelawan Puan? Ha, ha, boleh ha. boleh Pergi ke PDK <laughs> ha, <tabar> ha. Ha. Pergi ke PDK-PDK ha. yang berhampiran okay. Dan oh. boleh menawarkan diri ha. Untuk menjadi sukarelawan di sana Latihan-latihan oh, okay. macam mana ha, Untuk ya. sukarelawan tu. Biasanya kita akan membuat uh, Latihan asas kepada Petugas-petugas baru ha. oh. Di peringkat negeri lah Yang akan buat Dan kita bantu Apakah oh. uh, tugas Yang mereka perlu buat uh -huh. Lakukan sepanjang berada di PDK dan kita biasanya ada program-program pembangunan kapasiti lah kepada okay. petugas dan macam contoh baru ini pada 4 hingga 6 uh, Disember yang lepas, Aha. kita buat konvensyen kebangsaannya kepada yeah. semua petugas PDK oh. uh, di sana mereka boleh berinteraksi -ber secara, secara ber berkongsi ya, maklumat dengan rakan-rakan semua dalam tempoh 3 hari itu untuk seluruh ah. Malaysia termasuk oh. Sampai Sarawak Bumpul, ha. eh. uh, oh. Jadi ada ke anugerah PDK terbaik di negara kita? Uh. Ya, yeah, <laughs> ada, ada, uh. ada. Ah, ah. Ah, untuk tahun ini memang kita tak buat lah Sebab kita ah. Ah, tidak tidak apa menganjurkan satu sambutan besar, besar. di peringkat kemasyarakatan hmm. tentang ah. sambutan okey yang kita sambut pasal uh, yang sebelum ini Aha. agak santai ya okay. uh, yang agak sederhana tapi meriah <laughs> insyaallah uh, tapi sebelum sebelum ini memang kita ada anugerah ya anugerah oh. PDK terbaik oh. ha yang anugerah ini memang di uh, diadili hmm. oleh satu jawatankuasa khas oh. untuk melihatlah kalau 500 lebih itu uh -huh. aa, Nanti aku takut Ada komplain Biasalah kan aa, Kalau anugerah Sebab anugerah ni Memang dapat wang tunai lah ya. Tapi setakat ini Untuk 2019 Kita tak buat lagi lah Untuk aa, yang eh. itu dan kita tahun depan InsyaAllah lah aa, Kita doakan Baik Puan Kita dah sampai ke penghujung ni Mungkin aa, mungkin Kalau ada point-point Yang puan nak aa, tambah sikit Dan juga mungkin harapan jugalah Untuk sahabat-sahabat kita Yang menggerakkan PDK Dan juga mungkin ada Nasihat dan pesanan Dan harapan juga untuk aa, Community yang ada padanya PDK okay. untuk sama-sama kita bantu anak-anak OKU kita. Okey, uh, untuk masa yang kira masa kecederaan kan. Okey. Abu Muhammad teruskan. apa yang kami harapkan ialah disebabkan PDK ni adalah proses pemulihan dalam komuniti. Yep. Kita uh, sangat mengharapkan kolaboratif komuniti itu membantu terutamanya ibu bapa. Kita eh? tak nak ibu bapa letak anak macam dia letak anak sekat letak dan dia tak bantu apa-apa. Dia harapkan oh anak itu sempurna didikannya di PDK. Ah. Tak. Oh, Kita ah. tak nak yang macam itu. Kita tak nak PDK ni sebagai satu tempat yang dia nak letakkan anak just

nak letak dan dia suka hati nak ambil bila-bila. Lah. Ha, oh. kita tak nak dia lepas tangan. Okay. Kita nak ada penglibatan ibu bapa kepada anak-anak hmm. ni. Kalau dia kalau ada program-program di PDK yang melibatkan ibu bapa, mohon sangat kepada ibu bapa yang hantar bersama-samalah dengan anak-anak ini untuk mereka dapat menjalani pemulihan dan hmm. akhirnya boleh me, me, menjalani satu perkembangan yang baiklah yang positif mengikut environment dalam komuniti. Oh. Dan kita juga mengharapkan supaya komuniti yang lain terutama jiran tetangga huh? kalau ada apa-apa yang boleh disumbangkan dari segi aspek Tenaga, Buah pikiran Keuangan Sangat-sangat digalakkan Supaya uh, kejiranan itu tahu Bahawa wujudnya satu pusat pemulihan PDK uh, Di kawasan setempat Lokaliti masing-masing Dan mereka ini memang memerlukan uh, Sokongan daripada Kejiranan dan masyarakat keseluruhannya Dan saya sangat mengharapkan Supaya PDK ini juga macam OKU lah OKU tu kita bantu Untuk mereka boleh berdikari Dan boleh meneruskan kehidupannya Dan kita sangat harapkan kalaulah PDK ini boleh juga ialah, kita buat analoginya begitulah, boleh berdikari ya. dan boleh menjana keuangan mereka sendiri sebagai sebuah pertubuhan ya. dan tidak bergantung kepada kerajaan semata-mata dalam meneruskan kelangsungan PDK yang memberi manfaat kepada OKU-OKU uh, di PDK masing-masing Sebab kalau ikut sekarang ini Keseluruhan PDK itu telah menyumbang Kepada 19,997 orang OKU seluruh Malaysia Dan mereka ini sangat memerlukan komitmen Daripada ha, anggota masyarakat Ha, hmm. Jadi hari kita kebersamaan itulah kita harapkan dapat sama-sama membawa kecemerlangan dan kejayaan lah eh pada hmm. misi yang kita bawakan di PDK Pusat Pemulihan Dalam Komuniti dan insyaallah kita pun doakanlah semoga tahun-tahun mendatang lebih yeah. cemerlang lagi puan insyaallah insya insya di PDK, PDK kita kita hmm. dah ada 562 seluruh ne seluruh negara setakat ini yeah. Kita ada dapat bertambah dan yang penting aa, dapat berkhidmat jugalah untuk anak-anak OKU -anak kita insyaallah ya Baik benar. untuk hari ini terima kasih banyak-banyak puan okey terima kasih puan selamat tu saudara Abdul Syafur, Ketua yep. Penolong Pengarah Bagian Pembangunan Sosial Pemulihan Dalam Komuniti Jabatan Pembangunan Orang Kurang Upaya Jabatan Kebajikan Masyarakat di atas pencerahan Tentang ah. topik kita bagi ini ya, ah, Puan, eh? Seolah Jumpa seolah lagi Puan Assalamualaikum. Assalamualaikum Assalamualaikum Alhamdulillah itu dia perkongsian kita untuk analisis hari ini yep. Bersama Jabatan Kebajikan Masyarakat Terima kasih sahabat-sahabat kita yang mendengar dan menonton Dan juga berinteraksi dengan kita Ya betul dan kalau katakan anda nak tahu Lebih lanjut lagi Anda boleh layari saja pdk.jkm.gov.my ya. ya. Ha, termasuk senarai PDK di lokasi kita pun boleh anda rujuk di di situ. Ya, Baik, benar. kita nak berehat seketika. Kejap hmm? lagi suara kemanusiaan bersama Islamic Relief Malaysia ya. akan kita bawakan. Mm -hmm, has untuk anda semua, apakah topiknya, siapakah tetamunya, nantikan saja. Kita berehat